tuan yang isu rasuah. Kenapa Ayah Cik masih lagi menekankan isu rasuah? Sebab uh, kita ada para menteri yang hari-hari cakap pasal rasuah. Okay. Dan, dan, dan menteri itu tak cukup memuaskan hati. Uh, Guru kita sudah so, kita katakan pada so, menteri uh, ini dia cakap lah pasal rasuah. Tapi orang yang sebenar terlibat dalam, dia mungkin boleh nak nak kelentong orang yang atap pagar ataupun orang yang tak main dalam tidak berada dalam pemain politik mungkin dengan ucapan ucapan retoriknya mungkin ya. boleh diterima lah sebahagian kelompok tapi hakikat sebenarnya orang yang kita pun dah kenal PMS ni dah lama permulaan ni kita mungkin Ustaz boleh um, lontarkan dahulu secara overview apa sebenarnya kerangka uh, pembentangan uh, sebab ana boleh kalau kita boleh uh, rekad balik yang sempatlah Uh, kita dengar tadi secara live pun sebab sebab kita buat juga live kita buat konten bayar cik juga tadi ada banyak perkara-perkara uh, besar yang ayah cik cuba buat ayah cik banyak more pada kerangka sebenarnya hendak hmm. tak boleh hmm. speak kan uh, contohnya mendapat uh, kritikan uh, penama so, tu daripada YB Fizi tak Fizi kata sedap untuk minum kopi ya lah ah, kata memang betul so tak so, ada uh, biasa, tapi at least kawan-kawannya kurang beliau, beliau mendengar <laughs> Uh, kekuasaan hmm. Ayah Cik secara overview. Mungkin uh, Ustaz boleh cerita dahulu sebenarnya apa yang Ayah Cik ataupun Tan Sri Tuan Guru wabi marang kita ni nak bawa sebenarnya dalam 27 minit uh, membahaskan Belanjawan 2026. Silakan Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, terima kasih kepada saudara Sufi uh, host kita pada malam ni Okay, untuk kita sembar-sembar lah kan malam ni Untuk kita bincang tentang apakah input lah ataupun uh, Yang kita boleh ambil daripada perbahasan tuan guru uh, Biasalah orang memulanya orang kata uh, Di manakah peranan tuan guru atau ayat cik dalam parlimen uh, Itu common lah biasalah uh, Yang kita dengarnya biasalah Tapi kita fahamnya tuan guru ni memang Sekali dia berucap, dia berucap pun dia berucap uh, Kira topik-topik penting lah uh, pembahasan bajet, uh, titah diraja uh, Dan ataupun orang undang-undang yang sangat penting dan utama Selebihnya tu dia bagilah kepada anak-anak buah dia Sebab kita ada 43 orang ramai So kita bagi peluang kepada yang muda-muda untuk berbahas Selebihnya tuan guru akan fokus kepada topik-topik utama Uh, nak katanya bila Tok Guru berucap tu ada bom lah Yang akan diletupkan <laughs> setiap kali uh, Tuan Guru berucap, uh, Wabi Marang berucap Okay, syarat sebelum kita nak pergi lanjut Tentang apa yang kita bincang uh, Tentang bajet ni Kita perlu faham dulu bahawa Bila kita dengar perbahasan Tok Guru dalam parlimen Kita mungkin tak dengar dari sudut Angka-angka Mungkin uh, tak akan jumpa lah So, kalau uh, Haters ke Walau Walau non ke Siapa-siapa ke Ataupun yang Ya, ataupun yang yang Follow Aicik pun Memang dia tak akan jumpa lah Angka-angka yang Akan dibentangkan oleh Tok Guru Itu itu Kita perlu faham kat situ dulu Cara metodologi Tok Guru berbahas di Dewan Rakyat Ataupun di Mana-mana ceramah lah uh, So, Tok Guru akan lontar Secara dasar dan kita faham juga perbahasan sekarang, dia perbahasan ni ada dalam tempoh plus minus dalam lebih kurang uh, satu bulan lah perbahasan bajet ni. Dan dia ada dua dua peringkat. Pertamanya peringkat dasar, yang keduanya peringkat jatuh kuasa. Jadi pada mula pada minggu ni, hari Isnin lepas di dimulakan dengan oleh Ketua Pembangkang Wabi Larut uh, selama 90 minit disusuli dengan yang keduanya Wabi Bacok lah daripada Perikatan Nasional uh, semalam hari kedua dan ni hari yang ketiga hari yang ketiga Tok Guru Bentang so minggu depan ada dua hari lagi so satu lagi ada sebab minggu depan kan cuti di Fawali so Parlimen bersidang dua hari saja so tambah lagi selasa pada minggu depan biasanya dua minggu akan berbahas di peringkat uh, dasar so uh, lepas tu menteri-menteri uh, akan jawab dan akan disambung dengan uh, Perbahasan di peringkat jantan kuasa Peringkat jantan kuasa ni maksudnya Bahas satu persatu Setiap kementerian uh, So dia ada butiran-butiran So biasa kalau kita dengar perbahasan peringkat jantan kuasa YB-YB uh, akan sebut Butiran sekian-sekian uh, uh, Dia akan bahas ke sekian uh. Jadi cara asasnya untuk Guru ni Memang dia bahas uh, peringkat dasar So peringkat dasar ni Di perbahasan semua topik boleh masuk Ha, jadi kalau orang tak faham kenapa Tok Guru masuk pasal Trump, masuk benda lain, ada ke dalam dalam buku ucapan dasar tu pasal Trump? Confirm lah tak ada. Tapi sebab tu kita faham, perbahasan perikat dasar, semua topik boleh bahas. Termasuk juga perbahasan tidak diraja, semua topik boleh bahas. Ha, kecuali perbahasan perikat jatang kuasa. Ha, perikat kuasa, contoh kita bahas kementerian luar. Tak boleh kita nak bahas tentang kementerian pendidikan. Ah, so, waktu tu memang uh, speaker akan uh, tegur lah Ataupun uh, minta yang berhormat tukar topik Sebab itu itu cara, tata cara untuk perbahasan di peringkat Di Dewan Rakyat Jadi, secara asal kita faham So, tuk guru bahas hari ini selama 27 minit uh, Biasanya ketua parti akan bagi 20 minit ah, 20 minit Hari ah, ni YB Camera Highline lah sebagai Uh, speaker so dia bagi ruang kepada Tok Guru tambahan masa 7 minit so 27 minit lah saya tengok rekod tadi uh, Tok Guru berbahas uh, itu secara awal dulu lah sebelum kita masuk topik ringkas jadi secara umumnya kita faham Tok Guru bahas secara dasar menyentuh topik dan dan harinya tentang ekonomi lah so Tok Guru akan berbahas tentang like, konteks ekonomi negara ekonomi Islam dan bagaimanakah untuk membangunkan semua negara yang temanya ialah negara bertakwa membawa berkat. Itu tajuk uh, perbahasan Aichi pada uh, petang tadi. Dari segi uh, mungkin Ustaz Malik boleh cerita sikit dah dari segi kerangka, kerangka <laughs> perbahasan uh, teks perbahasan Aichi ni macam mana proses uh, uh, proses membuat lah, atau membuat daripada scratch menjadi sebab siapa yang memilihkan topik banyak topik nak cerita pasal belanjawan ni, ialah belanjawan kan 2 jam lebih kan. Jadi nak bercakap dalam masa 20 minit tu mesti ada topik. Siapa yang menentukan prioriti topik-topik sebab nampak pasal topik besar isu rasuah, isu so, apa nama tu uh, sosial di, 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 diberikan uh, perempuan. Tapi siapa yang menentukan dan dari situ boleh terang tak proses proses untuk menghasilkan teks capaian cik. Okey. Secara yeah. jujurnya eh uh, teks perbahasan Aichi ni memang purely daripada Aichi. Ah uh, purely daripada Aichi. Mana kata sebelum uh, sebelum uh, kekadang Aichi dia suka point saja. Kau tiga kali perbahasan sebelum ni dia suka point saja. So bila tanya Aichi uh, nak nak buat teks tak. Kadang, -kadang Aichi kata tak apa dia, uh, anda dah siapkan lah Kadang, kadang dia tak apalah kata, kali ni nak buat point saja. Uh, so kali ni Aichi memang ada ada teks sebenarnya tapi teks yang Aichi sediakan uh, banyak ditambah sebenarnya uh, sebab tu perbahasan bahasa Aichi tu banyak poin-poin tambahan yang menyebabkan kami tak boleh nak rilis Teks asal uh, tak boleh nak rilis teks asal tu sebab di, di tangan saya ni ada dua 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 teks lah pertama yang bersifat transkrip yang kedua teks asal Uh, so tak asal. Jadi so bila bila kita nak release teks asal tu jadi macam ada poin yang cik tak sentuh. Jadi takut uh, mengelirukan orang awam. So kita buat transcript, a uh, perkemaskan sikit dan kita release yang transcript ah versi transkrip. Tapi poinnya tak jauh beza. Cuma cik banyak tambahlah, tambah uh, point poin-poin baru dalam perbahasan. Memang totallynya Uh, Poin-poin itu dah daripada IHG, daripada Tok Guru sendiri. Uh, cumanya uh, sebelum uh, perbahasan, IHG akan, kita akan bincang lah dengan IHG. Tanya IHG nak bahas pasal apa, topik apa, topik mana yang nak didahulukan, topik mana yang IHG nak bom. Uh, so, perbahasan tu, perbahasan tu, diskusi tu akan berlakulah bersama kami. Uh, dan kita akan tanya lah nak, nak point saja ke nak buat teks ke so kami akan fit lah maklumat-maklumat tambahan untuk mengukuhkan uh, perbahasan Encik syarat umum umumnya memang uh, teks tersebut dibuat oleh Encik sendirilah hmm. Boleh boleh kita pergi ke uh, topik topik-topik tertentu tak uh, Ustaz Balik? Contohnya isu, isu rasuah. Kenapa Ayah Cik masih lagi menekankan isu rasuah? Sebab uh, kita ada pada menteri yang hari-hari cakap pasal rasuah. <tid> okay. <tid> Dan menteri itu tak cukup memuaskan hati. Uh, Tuan Presiden. Sudah-sudah so, katakan pementeri uh, ini dia cakap lah pasal rasuah. Tapi orang yang sebenar terlibat dalam dia mungkin boleh nak nak kelentong orang yang atap pagar ataupun orang yang tak main dalam tidak berada dalam pemain politik mungkin dengan ucapan ucapan retoriknya mungkin ya. boleh diterima lah sebahagian kelompok. Tapi hakikat sebenarnya orang yang ber, kita pun dah kenal PMS ni dah lama. So kita dah tahu dah dia punya cara, dia punya uh, watak, So, dengan belakang-belakangnya uh, Mungkin kita juga ada maklumat uh, tertentu Yang untuk guru pimpinan ada nah, Kita tahu bahawa uh, Isu rasuah tu hanya banyak sifat retorik lah semata-mata uh, Sifat retorik sebab Masa lagi tidak tidak praktikal lah. Contoh lah, uh, secara mudah lah. Kita lihat yang rakyat nampak pun uh, Pendawaan terpilih Uh, pendakwa terpilih uh, sekarang macam mana kes Guang Eng uh, senyap sunyi macam mana kes mana banyak lagi lah kesnya yang tidak didakwa yang tidak disambung uh, 47 kes pertujuhan 47 pun rasa dah senyap sunyi uh, so sembang tentang rasuah pun banyak-banyak pun last sekali tuju kepada pendawaan terpilih kepada pembangkang sahaja nah jadi antara topik sebabnya rasuah ni memang memang isu utama dan masalah barahlah dalam negara kita ha, sebabnya sebab tu Aicik mula dalam perbahasannya ialah tentang uh, topik ketakwaan. kita boleh sebab sebab tu saya peringkat awal tadi saya sebut bahawa kalau nak cari perbahasan Aicik bersifat nombor angka memang tak jumpa lah ha, tapi Aicik ni dia membuat satu satu dimensi yang lain so kalau kita nak dengar perbahasan angka yang lebih detail tu kita boleh pergilah kepada YB-YB lain, YB bacok ke, ketua pembangkang sendiri ke dan pimpinan-pimpinan lain. Tapi Tok Guru ni le bagi satu foundation yang jelas kepada kita tentang bagaimana nak urus takbir. Dan bila nak urus takbir ni, bajet ni bukan hanya sekadar angka nombor semata-mata. Tapi Tok Guru aici bawa dengan keberkatan datang daripada taqwa. Benda yang beyond daripada akal kita semata. Sebab kita ni adalah parti Islam. So kita relate dengan Al-Quran dan As-Sunnah. al quran dan as sunnah sebagai panduan, sebagai hidayah kita jadi kita letakkan Al-Quran tu sebagai satu foundation uh, framework pemikiran kita dalam kita bincangkan soal kenegaraan, oleh sebab itu Tuk Guru, bila dia sebut tentang surah uh, dalam ayat, dalam surah uh, dalam surah apa? dalam surah Al-A'raf 26 Al hingga 98 tu yeah. uh, dan Tuk Guru sambung tentang An-Nasu'al-Adi'ni Mulu'kihim Iaitu manusia ni akan ikut agama pemerintah mereka. Ha, jadi kalau pemerintah mereka tu baik, maka baiklah rakyatnya. Kalau pemerintah tu korak, menipu, rasuah, so rakyat pun akan turut sama. Kalau pemimpin itu beriman, bertakwa, so jadi rakyat pun akan menjadi orang yang bertakwa juga. Kalau pemimpin rosak, rakyat pun ikut rosak. Jadi takwa tu mesti menjadi satu polisi utama bukan hanya uh, slogan sajalah dan sebab itu kita tengok uh, juga bila Tok Guru sebut tentang rasuah ni saya bagi fundamental dulu ialah menarik juga sebab itu kalau kita dengar perbahasan Tok Guru ni ibarat kita berada dalam Dewan Kuliah uh, dan Tok Guru ni bukannya orang yang uh, ucapan politiknya yang se suka sebut nama uh, suka hentam pribadi tak Uh, kalau kita tengoklah di ceramah-ceramah Tok Guru mana, pimpinan-pimpinan lain, bila Tok Guru berucap tu soalan macam dalam dewan kuliah. Dengan sejarahnya, dengan dalilnya, dengan bermacam-macam lagi lah. Hujah-hujah yang dikeluarkan. So, di antara hujah yang Aicik uh, sebut pada hari ini ialah tentang dua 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 kisah itu kisah Nabi Sulaiman dan kisah Raja, Raja Zulkarnain. Kisah Nabi Sulaiman ni sangat menarik bila Nabi Sulaiman ni dalam yang ni diceritakan dalam surah An-Naml ayat 35 hingga 37. Uh, tentang bila mana Ratu Balkis uh, nak nak macam nak nak uji ke ataupun nak bawa hadiah lah kepada Nabi Sulaiman. Uh, dan Nabi dan Ratu Balkis ni nak tahu feedback Nabi Sulaiman macam mana. Uh, nak tahu feedback daripada utusannya dengan disebutkan wa inni mursilatun ilaihi bi hadiyatin fa nazratu mimma yarjiul lantas bila utusan tu datang jumpa Nabi Sulaiman Nabi Sulaiman kata apa yang kamu bawa ni cara ringkas saya ceritanya yang kamu bawa ni kecil sangat berbanding kekuasaan kekayaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nah dan Nabi Sulaiman memberi ancaman untuk menghantar bala tentera Uh, kepada negeri Sabah lah. uh, ini, ini menunjukkan yang Tuk Guru sebut aja, Nabi Sulaiman bukannya menerima sogokan Bahkan mengambil tindakan yang keras Terhadap mereka yang nak sogok uh, Jadi apa yang berlaku pada hari ini Banyak sogokan uh, Kita tahulah dalam dunia politik So bila, bila bagi sogokan Dapatlah projek besar-besar uh, Dengan macam-macamlah jenis yang kita faham So makin banyak sogokan Makin banyak dapat peluang Ini yang merosakkan negara bila-bila tata kelola yang tidak tidak telus yang keduanya bila kita lihat juga ialah kisah uh, kita, kita kisah raja zulqarnain dalam surah al-kahfi yang tok guru sebut bila mana uh, rakyatnya menerima ancaman daripada ya'juj dan Ma'juj dan mereka minta tolong kepada raja zulqarnain supaya supaya bagi uh, supaya tolonglah uh, buat tembok supaya tidak mampu supaya mampu untuk menghalang Ya'juj dan Ma'juj ataupun uh, orang yang per, perosak ni supaya tidak tidak menghancurkan mereka. Dan mereka tanyalah offer berapa bayaran. Secara mudah lah saya cerita secara mudahnya. bayaran sebagainya. Terus Raja Zulkarnai kata uh, tidak perlu cukai lah. Tak perlu nak bayar apa-apa. Just bawa human manpower. Manpower saja untuk membina sebuah tembok tersebut. Di sini juga faktor negara berkebajikan. Mempower dan, dan besi. Hmm. Ada soalan Ikram Rahman di bawah ustaz, dia kata kenapa tok guru sering tekankan elemen akhlak yang bersifat prinsip dalam perbahasan bajet. Mungkin ustaz boleh komen sikit Okay. Okey, akhlak ni kalau kita beza antara attitude dengan kalau bahasa yang lain ya attitude dengan skill kan. Ah kemahiran. Manusia, sebab itu kita beza bila Tok Guru bahas uh, berasaskan Islam. Kita boleh cari seramai mungkin orang yang pandai. Kita boleh latih. Tapi bak akhlak ni dia bak attitude. So kalau orang tu pandai, tapi tak ada akhlak, hancur negara. Tapi orang tu pan, orang tu bak mulia, walaupun tak pandai, boleh diajar. Uh, boleh diajar. Kita tengoklah kisah, uh, kisah apa, kisah, kisah tolut dan jalut. Bila dipilih uh, kisah tersebut ialah basutong uh, fil ilmi wal jismi iaitu kekuatan ilmu dan kekuatan jasa uh, bukan hanya semata-mata untuk kita pandai pandai itu penting tapi akhlak tu lagi penting uh, sebab ramai orang yang cerdik pandai yang kaya ada duit ada, ada harta dan sebagainya ada PhD ada apa-apa saja tapi kalau tak ada akhlak hancur negara Sebab ke kekayaan ataupun kebijakan akalnya Digunakan untuk merosakkan negara Tapi kalau seorang tu ada akhlak, ada integriti Maka selamatlah negara Kita bagi contohlah Kelantan, Terengganu, SG4 kita Kita merentah Kelantan 35 tahun dah, umur saya 35 tahun Tidak ada satu kes rasuah pun didakwa sepanjang pemerintahan kelana 35 tahun di Terengganu kita kali kedua ni ni uh, kali pertama zaman tok guru kali kedua Dr. sam uh, penggal pertama ni masuk penggal kedua tidak ada satu kes pun termasuk jugalah uh, uh, kedah perlis mana kata integriti tu satu perkara yang penting sebab itu kita bila kita kita dalam PRU yang ke-15 orang muda sekarang ni dia tahu dah tentang dia boleh tahu untuk macam mana nak pilih uh, pemimpin dan membezakan kita Parti PAS PAS dengan parti-parti yang lain adalah soal integriti kita. Uh, dan integriti tu tak boleh nak di tak boleh nak dijual beli lah dan tak boleh nak sembang kedai kopi. Dia melibatkan soal akhlak, uh, soal iman dan taqwa.